Lepas saya sudah tamatkan game Undertale Yellow selama beberapa hari ini, saya akhirnya kembali bermain Minecraft. Tapi hari ini saya akan buat main baru, iaitu explore dunia Undergarden. Dan dunianya penuh dengan mob yang pelik. Walaupun mobnya pelik, tetapi ada sebagian mob tu yang passive dan ada yang hostile. So, jom kita tengok apa yang ada dalam Undergarden ni. Okay, mula kita cek batu. Batu dulu. Eh, batu kayu. Tak cakap. Dan saya buat semua dalam off camera. Tak geraya. Saya creative mode sebab saya main goal nak explore tu je Undergarden. So, yeah. Okay. Ah, gitu. Okay, oh yeah. Like. Sekejap, saya tak kayu lah. Alamak. Lepas bagi saya kayu. Tak apa. Ui. Sekejap. Ambil lawan. Eh, no. Oh, friendly kot. Oh. Oh. Yap, apa saya cakap? Pelik tetapi friendly. Saya pergi saya tu kat. Oi, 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 oi. Oi. Bra. Birth control what? Birth control. Ya, saya pun tak tahu kenapa saya dapat achievement birth control. Saya hiraukan je lah, saya ambil kayu je lah. Oh, oh, yo, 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 yo. Hey. Hey. FOB saya macam jauh sangat, macam dekat sangat. FOB saya pakai normal lah. Ada dekat sikit macam 80. Oh, makanan. Ha ni okey, tak apa. Saya boleh set gift saya punya, saya beri makanan tau. So, what? Dia bagi saya glowing. Okey. Alah, tak mesti ni apa? Ah, boleh buat game, boleh buat. Ha ni boleh. Hui, boleh. Okey, saya kena guna banyak benda tu. Oh, jap apa tu? Kau berjalan bunyi kuat betul. Gedung. Yap, gedung. Okay, sekarang ni cari. Jadi nak kesekre siapa tu. Ini apa? Ini apa? Deep extraction. Oh, ni. Lepas tu boleh. Oh, boleh buat armor. Ini boleh buat armor. Okay. Oi, apa ni? Ui. Ui. Ha? Oh, ni yang buatkan. Yap, benda ni buatkan saya slow. Saya sebunuh. Forgotten feel. Terrible person. Person. What do you mean? Dapat achievement terrible person. Tak, saya try. Ni saya try. Ni saya bunuh. Wow. Boleh buat tu. Boleh buat leap. Kalau saya mati ni. Kalau mati tu. Saya tak tahu. Okay, saya cuma nak. Objektif saya cuma nak explore tempat ni. Ada apa benda baru. Oh, tanah. Wey, apa cakap? Oh. Eh, eh. Rasa kat benda ni. Au. Oi, anak siapa ni? Bro. Aduh, ibu siapa datang? Aduh, ibu siapa tu? Ya, makan. Saya tak makan. Oi. Hei. Sabar. Ha, tolong. Ha, sangkut. Hei. Aduh, bahaya lah. Benda ni. Dia tu buatkan benda selama. Oh, oh, oh. Okay, nyawa. Oh, dah sikit je, oi. Cuk sikit nyawa je. Oh, sakit. Tapi sakit je macam. Oi. Salah. Pup, pup. Okay, ni tak selesai dia range besar. Kalau macam kan, macam ni contoh ni. Aduh. Bagus. Sebab saya beli, saya download mod ni. Ni friendly kan. Kalau risau dia tak friendly, tengok jauh sikit tu. Masa dia orang serang. Oh ya, ni pick eh. Ni pick. Macam pick. Saya tak tahu. Buat. Ya, saya sort tu tenamkan. Helmet lah. Ganti kan. Okay, nice. Kau nak helmet tak? Nah. Oh, tak nak. Eh, apa ni? Katak? Friendly ke? Mana friendly? Oh, friendly lah. Okay, tu baik friendly. Tolong, tolong. Sekejap, sini, sini. Hey, hey, hey. Makan power cat bukan. Yo, yo, sini. Jeng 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 jeng. Wah, tak, dia tak, dia kejar. Wiwu wiwu, tolong. Tolong. Mom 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 mom. Pop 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 pop. Tolonglah. Tolong, alah, dia serang. Hai. Hai, hai, hai. Ya, ya. Ya, saya fikir juga. Ya, ya, tak apa. Tapi tak risky kat buat benda ni.
Aduh. Bahaya. Wuyo. Tinggi lompat. Oh, tu tak. Eh. Yap. Oh. Dia makan ni. Baby. Hello. Oh, I see. Benda tu makan benda ni punya. Oh. Ya. Yeah. Oh, sakit. Oh, damage dia. Dua. Tolak. Tak, sebab saya pakai armor full. Benda ni. Eh, miss. Ow. Ah, lagi sakit. Ui. Lagi sakit damage dia. Alah. Slime. Eh, slime pula. Lintas. Lintas material. Okay, second. Oh, down one two. Maybe. Yep, down one two. Eh, slow. Oi. Oh, nice. Okay. Dapat road bin. What? Dapat apa ni? Tak dapat apa. Tapi, aduh. Dia pun mati juga tu. Aduh. Si siapa nama? Oh, si susah ingat nama. Sorry. What is this? Okay, nice. Mantap. Okay, dia pun boleh jumpa kat dinding punya. Orang tu boleh jumpa kat dinding, okay? Okay, kita buat pedang. Pedangnya berapa damage? 75. Berapa? Oh, okay. Boleh. Dia bagi extra damage pada monster yang tu. Sekarang saya cari kayu. Kata kayu ni habis dan saya sadar. Okay, nice. Tak cukup. Ini apa tu? Oh. Kalau critical senang banyak sikit. Ada salah. Mantap. Berapa 9? Okey, boleh buat lagi. Okay. Ui, apa ni? Pukul apa ni? Oi, Au, toksik. Au. Merah. Mati. Aduh. Guys, ada okay. Oi, aduh. Aduh. Datang. Ya, saya ambil barang saya balik. Saya ambil barang saya. Pakai. Nanti betul dia penuh. Kita pakai. Okay, pop. Guys, masih keluar. Saya tak masih keluar. Masih tak masih keluar ni. Tak salah saya. Okay, saya ada air. Dan apa ni? Ha? Cili? Boleh masak. Ha? Saya ada insurum. Aduh, tak ada. Tak ambil. Aduh. Kalau tak boleh buat makanan. Mushroom ni. Ah, ya. Masih ambil banyak-banyak. Aduh. Mana pakai? Susah juga cari pumpkin. Minyak aduh. Apa ni? Who are you? Oh, ni banyak. Banyak. Jauh ni lah. Tak boleh ni. Kalau saya banyak ni. Okay, nice. Ambil ni dulu. Untuk makanan. Ya, boleh tanam. Okay, kalau 8. Dalam bulan ni. Woi. Oh, lemak. Oh, kan mati bagi poison. Sama ni apa tu bagi racun. Bagi awan racun. Bagi apa ni? Kakek. Apa habis kan? Ui, ya Allah. Okay. Oh, Okey lah, tak ada tempat saja video kita tak hari ni. Pengamaran yang menarik dan ya, saya mati lagi. Aduh. Dan ya, saya tak tahu berapa hari saya dalam tu. Tengok dalam 2 hari. Saya 2 hari je. Dalam apa tu? Dalam The Garden tu. Tapi ya, takkan 10 hari. 10 hari lama tu. 10 hari dah ambil masa berapa minit. Nak sampai 10 hari jam tu. 10 hari dalam. Maybe saya akan cuba buat 10 hari. 10 hari ya. Setelah hari dalam The Garden. Kalau saya nak. Oh, Dian. Okay. Okay, dan ya. Dan kenapa saya spawn kat pulau? Okay. Dan saya cakap, thanks for watching semua. Jangan lupa like, share, subscribe. Kurangkan apa kau buat komen. Dan selamat menikmati. Kita jumpa di video akan datang.